going to have, well, not we, you are going to have your exam. And if everything goes well, I am going to try and put everything on the Google Classroom. And so you are going to put your answer there. If you can answer in Google Classroom itself, which I'm going to explain today how you are going to do it. Tapi kalau tak boleh, kita akan cuba cara lain. The most important thing is Google Classroom is how you are going to get your exam paper, and how, so that's number one, how you are going to get your exam paper, and number two is how you are going to submit your exam paper, only through Google Classroom. And it looks like today we have all 21 of you on Google Classroom already, so Alhamdulillah. You are going to have 4 papers if you look at your timetable, because you are going to do all 4 skills, macam kata SPM juga. Cumanya berbeza sikit dari segi SPM adalah dari kertas speaking sahaja. Kalau speaking, the real speaking exam for SPM, there will be 3 parts and you need to do all the 3 parts in pairs, secara berpasangan. So dah puas dah saya fikir macam mana nak buat tu. I don't think it is feasible, tak boleh dijalankan. So saya tukar dia kepada only one person. So I will give you a topic on the exam day and I will ask you to record yourself speaking about the topic for 1 to 2 minutes. Okay, so satu benda je kamu akan cakap, 1-2 minit je, tak susah. Itu pun akan dihantar melalui Google Classroom. Okay, so now if you look at your Google Classroom, you can open your Google Classroom whether you are using the app or a browser. It is actually, kalau kamu belum install app Google Classroom, you can do so later. Lagi mudah kalau kita ada app dia ya. Kalau pakai phone, paling mudah sekali kalau kamu guna ada tablet, ataupun tablet lah paling mudah. Kalau guna laptop, komputer ataupun phone, ada sedikit masalah dia, but you can still do it. Okay. Now, I put an assignment today called mock exam. Ini adalah contoh kertas soalan untuk PPT, untuk SPM juga. Wait, where is it now? Give me a second. Okay. So I put here 3 papers. That is paper 1, paper 3, paper 2 and paper 4. Paper 1 adalah reading paper. So, ini dah biasa sikit lah kita buat paper 1. So paper 1 is fairly simple. Ada semua soalan ni, jawab semua soalan, dan dalam sampel ni tak ada kertas jawapan. Tapi dalam PPT yang sebenar akan ada kertas jawapan. You need to fill in the answer sheet. Now, if you are using a tablet or a phone, dah buka ke belum ni? Dah, okay. So if you open this PDF, you would see at the top. Ni saya pakai laptop jadi tak nampak lah ya. Kalau saya pakai phone pun kamu tak nampak juga sebab dia yang cikgu nampak dengan student nampak lain ya. Okay, on the top you should see a pen icon. Ada tak? Ada yang dah tahu ni tapi saya nak pastikan semua tahu. A pen icon. Ada. Okay, click on that pen icon and you can edit the PDF straight away from there. Okay, boleh tanda terus jawapan dia A, B, C. Boleh bulatkan kat sini, boleh type pun boleh. Tapinya untuk PPT minggu depan, saya nak kamu juga, kamu boleh isi jawapan semua kat sini, tapi saya nak juga kamu isi dia punya kertas jawapan dekat hujung. Okay? Last kali ada helaian jawapan. Ya? Are you using a phone or tablet? No. Oh. You're using a computer, I mean? Yes. Okay. So tadi tu untuk tablet ataupun phone. Kalau kamu tak ada, kalau kamu pakai komputer, kamu boleh klik open with dekat sini.
and then pilih connect more apps kat sini. Okay, and then ada dua app yang saya recommend kamu boleh pakai. Satu nama dia Doc Hub. Tak perlu upload dah. Doc. Why is it not appearing? Oh man. Tak keluar. Ada Ada? tekan open with tu ada dah. Terus ada Doc Hub Ha. okay. Doc Hub boleh. Saya dah install lah ni. Jadi kamu boleh nampak kat sini. Ada dua application yang kamu boleh pakai untuk tanda guna komputer, which is Doc Hub ataupun Kami. Kami ni saya lagi recommend pakai Kami. Kami ni lebih senang. Kalau pakai komputer ataupun laptop, ni open with Kami Doc Hub. Okay, jadi boleh bila kamu buka dengan Kami ni nanti, nampak ke tak kat sini? Okay, nampak. Tunggu sekejap loading. Okay. So kat sini kamu boleh pilih untuk drawing, tanda terus itu, ataupun boleh guna teks, tulis jawapan. Apa dia? Text box. Tak perlu upload dah. Okay, but you get the idea. Ada option kat sini untuk pilih dia. Lepas tu dia akan nanti kamu bila dah siap tapi kalau pakai komputer kamu kena download PDF with annotation dan kamu kena upload semula dekat Google Classroom nanti untuk turn in. Kamu akan ada option untuk turn in kan pada assignment tu kan? Yang tambah. Okay. Tambah kat situ, upload and turn in. Kalau pakai phone ataupun tablet, tak perlu download semula. Kamu boleh edit kat situ, klik 3 titik kat sini, save, and then dia akan terus masuk dalam kamu punya Google Classroom kat situ. Dan saya boleh tanda directly. Okay? If you want to print the question, you can, but you still need to send your answer using Google Classroom juga. Okay. So tu kalau kita kamu edit dalam phone, dalam tablet ataupun komputer directly. Tapi kalau kamu rasa complicated sangat, kamu tak pasti macam mana nak buat, then you can satu lagi photo step pula dah print, jawab dalam kertas yang kamu print tu, ambil gambar dan upload dekat Google Classroom. Okay, kalau tak ada printer, tulis jawapan sahaja dalam kertas, upload gambar dalam Google Classroom. Okay. Seeloknya kalau boleh, saya nak kamu upload dalam bentuk PDF. Tapi kalau tak tahu, tak apa. Hantar image pun tak apa. Okay. And then also, you can also tambah kat situ, kalau hantar melalui Google Doc pun boleh juga. So I want to make this really easy for you. Macam mana cara yang kamu selesa nak buat, buatlah. Yang pentingnya semua orang jawab kuisa. Okay, so that is paper 1. Next, let's take a look at paper 2. Okay, paper 2, 3 bahagian ya. Kamu kena jawab 3 karangan. So the first one is short message. Ini kita dah biasa kan, daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 4 kita biasa buat short message ni. Dia akan bagi message kat sini dan jawab kat sini. 80 perkataan sahaja. And then part 2, karangan dia dah bagi sedikit point yang kamu kena buat. 125 hingga 150 words. And then part 3, your third essay, there are 3 questions to choose from. Choose one and write one essay for any of the questions, 3, 4, or 5. So 200 to 250 words. Okay, untuk kertas 2 ni, you can type in Google Docs. You can write on a piece of paper and then send the image.
Or okay, kalau nak guna kami tadi ataupun guna tab, kamu nak tulis pada skrin ni pun boleh juga. Cuma saya takut tak muat saja. Okay, so paling mudah mungkin Google Doc. Well, actually paling mudah mungkin tulis pada kertas dan hantar gambar je kot. Okay, but most importantly tapinya kalau kamu hantar gambar, saya nak kamu tulis on top of the page, each page tolong tulis nama kamu. Supaya kalau saya kena download kertas tu satu-satu nanti, saya tak tercampur semua benda sekali ya. Okay, so far, any questions so far, class? No. No? Sir. Okay. And then, Kalau apa dia? Ada soalan ke? Macam nak ambil gambar download apa semua tu kan ambil masa. Dia memang ambil dalam 2 jam tu je ke? 2 jam tu masa untuk menjawab. That it is recommended to answer in that 2 hours. But I understand that you might have some problems. Kadang-kadang internet slow nak load lah, nak upload semua benda kan. So kalau terlebih daripada tu tak apalah. Cuma janganlah jawab sampai 5 jam. Lampau lah tu kan. Lebih sikit, kurang sikit tak apa. You have 1 day sebenarnya. Kamu ada 1 hari tu diperuntukkan untuk siapkan kertas periksa ni. Kalau tak boleh siapkan pagi, maka buat petang. Kalau pagi tu tak ada internet ke apa kan, buat petang. Okay, but try to stick to the time. Sebab kita nak biasakan juga untuk SPM nanti. Untuk trial nanti dulu. And next, paper 3. Paper 4, sorry. Paper 3 adalah speaking. Speaking tu saya bagi soalan. Saya tak bagi contoh kat sini lah sebab yang tak ikut format. Speaking saja yang kita tak ikut format. Paper 4 straight away. This is paper 4. Is the listening. Listening ni pun, yang ni saya tak bagi audio sebab ni memang contoh soalan sahaja. Dia tak ada bagi contoh audio. So the questions, there are going to be 4 parts like this. Kebanyakannya bahagian satu, memang semua. Part 1 and part 2 are objective questions. Dengar dia punya audio, jawab sahaja. And then part 3 and 4 is what they call this, bentuk apa ni? Structure. So you need to put part 3, tanda kat sini A, B, C, mana jawapan dia. And then the last part, write no more than 1 word. Setiap satu ni, satu perkataan saja. Tapi tengok, baca dia punya arahan dia lah. Kalau dia kata no more than 2 words, no more than 3 words, dia bergantung kepada arahan. Okay, so 4 parts, 30 questions, 30 marks for paper 4. For your PPT next week, I will give you the question and also the audio in Google Classroom. So kamu boleh play audio tu dan dengar pada masa yang sama. So again, it is recommended kalau kamu boleh print semua soalan ni, kamu jawab secara fizikal, it can be easier for you. But if you don't want, if you want to be an environmentalist, you want to save the trees, or you don't have a printer, you can still just refer to your gadgets, your devices, whenever you are answering the questions. Okay, anything else about your exam? Maksudnya kena edit je ke apa sir? Untuk soalan yang mana? Untuk paper mana? Paper 2. Paper 2. Paper 2 saya cadangkan guna kertas sendiri, tulis sendiri ataupun guna Google Doc. Kalau edit boleh tapi saya takut tak muat. Paper 2 is writing ya. Kalau tulis kat Microsoft atau send ikut Google Classroom? Boleh. Boleh. Okay, okay. Mana pakai Words ya, Khalif? Okay. Boleh. Kalau hantar Google Doc sebenarnya lagi mudah. Kamu pada GC tu boleh je add dekat situ, dia akan keluar add Google Doc kat situ. Boleh type terus je dalam tu. Tapi mana-mana lah yang senang. Like I said, as long as you do your exam. Listening ni boleh jawab, boleh edit directly dalam PDF yang disediakan ni. Alright. Yang listening tu macam mana pula sir? Listening? Ha. Listening tu nanti kamu
ada audio dia, saya akan bagi file audio. So sambil dengar tu Kalau jawab lah. Kalau dengar banyak kali tak apalah kan. Sepatutnya 2 kali je tau. Sepatutnya 2 kali. So try to be honest. Ini kan Bro Amin pun kata kita kena jujur lah. Periksa ni. Tak ada orang nak perhatikan kita. Kecuali nobody to kalau jujur. Okay, insyaAllah semua jujur belaka. Kejujuran tu penting. Okay, well, what else is there? Ada apa-apa lagi nak tanya? BI hari apa ya? BI 2 hari. 2 hari kan BI? Tak ingat dah jadual dia. Semua dah dapat kan jadual periksa? Dah 2 hari kan BI? If I'm not mistaken. 2 hari. Rabu dengan Khamis. Yes, okay. So paper 1, paper 2, paper 3, paper 4. So you have a lot of time actually to do it. Tapi stick to the time limit. Be honest to yourself. This is a test for you. Okay, any other questions about the exam? No. No? Okay, so hari ni No. punya kerja, saya nak cuba try test run untuk jawab periksa ni. So I want you to do paper 1. Okay, do paper 1 and paper 1 ni, wait, let me see. Because ni test run je, bukan jawab periksa betul. Soalan periksa pun, ni bukan soalan periksa. Ni soalan contoh je. Okay, so test run, I want you to answer part 1 of paper 1. Gunakan salah satu kaedah yang saya terangkan tadi, sama ada ambil gambar ke, guna kami ke, guna tablet ke. So paper 1, part 1. If you want to do more, sure, go ahead. And then paper 2, oh no, press the wrong button. Paper 2, I want you to do question 1, the short message, and then turn in. So 2 short exercises. Part 1 of paper 1 and part 1 of paper 2. All right? Alright, sir. Okay, if you have any problems, you run into any difficulties, please ask in the group and we'll try to sort out the problem. Minggu ni minggu untuk kita try benda ni, sebab minggu depan apa periksa dah, kalau boleh kita tak nak ada apa-apa masalah teknikal lah minggu depan. Minggu depan boleh kamu fokus jawab periksa dan hantar sahaja. Okay? So I Kalau think yes. Buat sekali terus, contoh kan, paper 1 kita tulis je kat Microsoft, so paper 2 sama kat semua. Semua dalam kertas mana satu file saja kamu hantar Kena bahagi kat. Bahagikanlah Kalish. Buat satu untuk paper 1, satu untuk paper 2 supaya senang sikit. Senang untuk saya lah sebenarnya. Tak susah pun sebenarnya kan kamu nak buat file lain-lain. Okay. Kalish, if you are typing in Microsoft Words, kamu boleh save file tu sebagai PDF. Hantar sebagai PDF. Okay. So tu satu benda yang saya nak pesan semua orang lah. Kalau boleh kamu hantar gambar ke, words ke apa ke. If you know how, and I think you should know, kamu semua ni tech savvy belaka. Convert the file into a PDF first. Because PDF is much easier for me to mark than pictures or Word documents. Kalau tidak, untuk setiap bentuk file yang kamu hantar tu, saya kena guna cara yang lain-lain untuk saya tanda. Okay? Kalau tak tahu macam mana nak convert to PDF, kamu boleh Google je cara untuk tukar apa benda, image kepada PDF ke apa ke. Dia senang je. Semua ni golongan generasi teknologi belaka kamu ni. Kalau saya yang 30 lebih ni tahu, apatah lagi kamu yang belum 20 tahun lagi ni. Okay, so is that all? Anything else? No. No. How many people do we have here? 17. Siapa tak ada? Can we check who's not here? Yang tak ada ni je, saya takut tak dapat maklumat.
Zikri? Is Zikri here? Zikri tak ada kot. Shakira? Nurul? Akilah? Nurul Akilah ada sini. Shakira tak ada kot. Okay, Nurul Akilah is here. Zikri not here. Wafi ada tak? Tak ada Wafi. Kalish is here. Amin ada kan? Irfan ada. And I think Ahmad Faris also not here. So, yep, 3 orang tak ada. Zikri, Shakira, and Faris. Okay, so if you don't have any questions for now, maybe, so you can try to do the exercises, the sample exercises that I gave you. Okay, that will be all. Thank you very much, everybody, for attending. And I hope there won't be much problems while you try to do your exam. Well, your mock exam first and then your actual exam next week. Okay, with that, let's end with Tasbih Kafarah and Surah Al-Ars. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okay, thank you, and I will see you soon. Thank you, sir. Thank Thank you. you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.